Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOP Negeri Sembilan telah menutup sebanyak 20 lokasi panas atau hotspot tempat pembuangan sampah haram di negeri ini. Pengarahnya Siti Yusnita Muhammad berkata, pada tahun lalu sahaja, terdapat kira-kira 74 buah lokasi lain yang mengalami masalah sama telah turut ditutup. Beliau berkata demikian selepas operasi pembersihan sampah haram di Taman Seremban Jaya Fasa 8 hari ini. Sementara itu, katanya, dalam operasi bersepadu berkenaan sebanyak 300 tan termasuk meliputi sisa industri dan komersial dibersihkan melibatkan bangunan pejabat terbiar dan terbengkalai. Dalam pada itu, Siti Yusnita memaklumkan tidak menolak kemungkinan untuk memasang kamera litar tertutup di kawasan berkenaan bagi mengesan pelaku dan mengelakkan kejadian sama berulang.